Hai, Assalamualaikum. Untuk video ni, saya nak cerita ataupun saya nak tunjukkan cara untuk guna Google Form. Okay, Google Form ni, dia ada banyak sangat kegunaan dan dia merupakan salah satu sahaja daripada e-form ataupun borang elektronik yang kita boleh gunakan. Okay, dia merupakan salah satu bermakna banyak lagi medium lain yang kita boleh gunakan juga. Tapi saya nak guna Google Form je lah. Saya tunjuk cara guna Google Form je lah. Okey, kegunaan Google Form ni contohnya kalau macam sekarang cikgu pelajar belajar secara online, cikgu-cikgu pun buat kelas secara online. Jadi kita nak buat latihan. Okey, kita boleh gunakan Google Form. Okey, nak buat quiz contohnya. Okay, tapi quiz saya tak tunjuk lagi. Okay, sebab quiz masih guna Google Form tapi dia ada setting lain pula. Okay, lepas tu, contoh kalau macam pelajar dekat EU, kita nak buat ada final year project, nak kena buat soal selidik pun boleh guna. Pelajar sekolah untuk projek-projek contoh macam saya dululah, saya tak tahu sekarang lagi kita sejarah dengan geografi. Kita pergi ke kampung-kampung, kita check. Okay, kita minta kita buat apa survey sikit. Okay, kita boleh gunakan Google Form. Okay. Lepas tu kalau macam Presiden Kelab Persatuan, tak payah dia nak edar kertas untuk minta ahli isi maklumat diri diorang. Kita boleh guna Google Form je. Lepas tu kalau kata AJK Rukun Tetangga ataupun AJK macam kita duduk kat Taman Perumahan ataupun mungkin AJK Surau, kita nak tahu tentang masyarakat kita tu punya maklumat, contoh kalau macam nak pergi daging kurban ke contoh. Okey, kita boleh minta isi Google Form. Lepas tu kalau kata kita nak buat kenduri, sekarang kenduri kan tak ada kad kan, alah apa-apa kad orang buang, kita bagi saja Google Form. Suruh dia jawab nak datang ke tak. Okey, kita buat survey macam tu lah lebih kurang. Okay, lepas tu nak buat petition. Dan juga kalau macam kita nak buat undian. Ha, undi contohnya macam kita dekat Google Form tu. Contoh macam tadi kita dah kena presiden tadi, presiden kelab. Kita nak tahu siapa. Kita bagi senarai calon. Kita minta orang tick saja. Nanti result dia kita tengok siapa yang paling ramai undi apa semua tu pun kita boleh guna Google Form. Okey, yang tu sebahagian sahaja contohnya. Okey, kegunaan dia. Okey, saya dah ada dekat sini. Saya dah markkan dekat sini. Tapi saya nak bermark kat situ. Tapi untuk orang lain yang belum bermark, caranya senang saja. First kali mestilah ada device ataupun peranti yang kita boleh gunakan untuk layari internet. Tak kisahlah, handset, laptop. Sebab saya pun handset, saya pun kerap je guna handset untuk buat Google Form ni. Lepas tu sekarang saya gunakan laptop. Lepas tu kadang-kadang saya gunakan tab. Dan pastilah kena ada internet. Kalau tak ada internet, kita tak boleh buat. Dan internet pun kena laju jugalah. Okay, itu. Yang kedua, kita type saja Google Form. Okay, saya ada dah dekat bawah ni. Tapi tak apa, kita tunjuk dulu untuk yang tak ada. Okay, kita ambil di sini. Okay. Kita pilih. Sorry, bukan yang bawah ni, kita ambil ni. Pastikan, tengok ada Google Forms Free Online Service for Personal Use. Klik di situ. Okay, ada dua pilihan. Kita ambil Go to Google Form Personal. Okay, di sini ada pilihan-pilihan template. Okay, kita ada contact information. Kalau nak senang, contoh kalau macam just nak information ataupun maklumat, sini je lah. Okay, ni yang dia tah. Lepas tu ha, ni kalau macam tadi ada kenduri, kita nak invite orang, setuju orang nak datang ke tak. Lepas tu kita nak buat t-shirt sign up, contoh nak size apa semua tu. Okay, event registration, contoh macam fun run ke apa ke. Okay. Tapi sekarang saya tak nak guna semua ni, dan kalau tengok bawah-bawah ni memang saya tak pernah guna pun semua tu. Okay, ni adalah form yang saya dah buat. Okay, sekejap, saya nak delete sekejap. Okay, remove je. Trash. Okay, tak apalah yang tu. Okay, kita pergi dekat blank. Klik saja blank. Okay, saya nak tunjukkan features dia dulu. Okay, ni adalah kedua-dua ni sama je. Bila kita type kat sini, sini pun akan berubah. Okay, sini adalah tajuk kita punya borang. Apa? Ataupun form kita ni.
Lepas tu sini kita nak pilih tema. Ni kita nak pilih tema. Okey, contoh kita nak tema color. Lepas tu kita nak upload image. Contoh kita nak upload. Okey, sini ada pilihan yang ada kat internet ataupun kita nak upload. Okey, kita nak upload, kita boleh browser ni. Kita contoh kita ada gambar dekat Google Photos, kita dah save kat situ, kita boleh guna. Nak upload pun boleh. Contoh saya browse kat sini. Saya pergi dekat this PC. Sorry, saya pergi kat desktop. Okey, personal. Saya pilih lah. Okey, yang ni contoh. Okey, jadi saya boleh lah crop kat situ. Okey, kat gambar ni tak sesuai lah sebab dia kena crop kan, dia tak nampak semua. Tapi tak apa, ini contoh saja. Lepas tu saya nak theme color. Okey, kita boleh ubah theme color. Okay, saya boleh pilih dekat sini. Okey, add. Okey, kita nak pilih yang ni. Kita tengoklah akan berubah kat belakang ni. Okey. Ha. Lepas tu, okey, yang ni untuk theme, kan? Font style, kita nak, saya suka guna playful. Okay, preview, kalau kata kita nak tengok macam mana penerima ataupun orang yang nak jawab soalan tu, macam mana rupa dia. Tapi nanti kita, nanti saya tunjuk macam mana. Ni tak guna lagi. Setting ni kita nak tengok, kita nak orang tu login ataupun tidak. Okay, kalau kata kita klik, maknanya kalau orang tu tak ada email, dia tak boleh jawab. Bila macam ni, okay. Kalau kita nak, contohlah kita nak seorang tu, dia boleh jawab sekali je. Okay, sini kena tick. Sini pun kena tick lah. Okay. Lepas tu, kalau kata dia nak edit after submit, maknanya bila dia, lepas dia hantar, dia akan dapat email. Okay, dengan syarat dia kena ni lah, dia kena login. Okay, lepas dia hantar, dia akan dapat satu email yang mana dekat situ dia boleh edit dia punya jawapan. Okay, yang ni kita, yang ni tak payahlah. Okay, ni presentation. Okay, kita nak macam mana akhir, macam mana kita punya rupa tu. Okay, kita nak orang tu tengok tak dia dah jawab sampai soalan mana. Okay, ni kalau kata, ini biasanya kita guna untuk quiz. Shuffle question order. Contoh kalau macam kita bagi, kita buat 10 soalan. Okay, tapi kita tak nak student kita tu. Okay, ni dia nak tiru dekat kawan, dia boleh tiru kawan-kawan. Tak ada. Okay, kita boleh shuffle, maknanya soalan satu tak semestinya orang yang akan dapat soalan sama soalan dia. Biasa kita akan gunakan untuk quizzes. Okay, ataupun ujian. Okay, ni kalau kita tick the quiz. Okay, kita boleh, pelajar boleh tengok grade. Okay, boleh tengok miss question kalau kita tick. Soalan mana dia tak jawab. Okay, boleh tengok jawapan yang betul kalau kita tick lah. Tapi saya tak suka, saya akan untick selalunya. Lepas tu point values, dia tengok setiap soalan tu dapat markah berapa. Okay, tapi saya tak nak buat soalan ni sebagai quiz. Lepas tu dekat sini, kita boleh tengok, kita boleh copy, okay. Kita boleh buang. Boleh get prefill benda ni. Lepas tu kita nak print at collaborators. Okay, yang ni kita nak, contoh kita nak share dengan orang. Contoh kalau macam, kita ada kawan ataupun sama-sama admin. Okay, kita boleh add dia sebagai collaborators dan dia boleh edit soalan ni. Dia boleh juga tengok response. Okay. Kita play yang tu je. Okay, tu features yang atas. Sekarang kita tengok dekat sini pula. Ini adalah untuk tambah soalan. Yang ni kalau kita nak import question daripada okay, kita nak tengok form lain. Okay, kita nak import question. Kita main, kita nak ni lah. Kita nak copy the whole form. Lepas tu kita nak edit saja. Lepas tu ni kalau kita nak tambah tajuk. Okay, macam ni ada subtitle. Ha. Okay, contoh tadi kita tajuk pora. Yang ni kita nak buat tajuk section ni lah. Perasan tak kalau macam kita ada satu sesetengah tu. Apa yang nama itu? Setengah soalan. Setengah. Bila kita, kalau macam mesti pernah jawab online kan? Okay, dia ada section dia. Mula kita pergi page 1. Lepas ada page 2, page 3 dan sebagainya. Okay, dekat sini kita nak letak gambar. Contoh soalan tu, soalan yang based on pic. Okay, berdasarkan gambar. Yang ni pula soalan berdasarkan video. Ataupun kita memang nak letak video, kita nak suruh orang study dulu. Kan, kita boleh letak video. Yang ni section. Section ni macam tadilah ada page 1, page 2, page 3 dan sebagainya. Sekarang kita pergi kepada contoh soalan. Okay, yang ni tajuk.
Tajuk soalan kita, okey, saya akan gunakan untuk saya nak buat kajian terhadap pembelajaran dalam talian. Okey. Jadi kat sini saya klik ubah tajuk dia secara automatik. Yang ni saya mungkinlah saya boleh jawab kajian ini merupakan satu ataupun kajian ini dibuat untuk melihat ataupun untuk meninjau keperkesanan dan pendapat pelajar mengenai pembelajaran dalam talian. Okey. Sekarang ni, ini kita boleh masukkan soalan. Soalan yang pertama, nama. Okey. Nama dekat sini. Okey. Salah kan? Didik-didik saya silap tadi. Okey, dekat sini kita tambah question. Okey, ha, baru betul. Nama. Kita tengok dekat-dekat sini. Sini merupakan rupa jawapan yang kita nak present pada orang. Okey? Contohnya, kita nak orang tu jawab dalam bentuk sebaris sahaja. Katalah, biasanya nama lah. Walaupun nama tu 30 perkataan, tapi sebolehnya nama tu kena duduk dalam satu baris kan? Okey? Jadi, kita gunakan short answer. Paragraf pula untuk soalan yang, untuk jawapan yang berbentuk dia lebih daripada satu baris. Biasanya alamat. Sependek mana pun alamat tu, dia tetap berbaris-baris. Sebagai contoh, first mestilah ada nombor rumah. Lepas tu, taman apa. Lepas tu, dia ada postcode dan juga negeri. Okay, paragraf. Multiple choice ni, untuk soalan yang kita dah bagi pilihan jawapan. Check boxes pun sama. Bezanya, yang ni, orang yang nak jawab tu boleh jawab satu sahaja jawapan. Yang ni dia boleh pilih lebih daripada satu jawapan. Drop down, dia lebih kurang macam multiple choice. Tapi multiple choice, orang boleh tengok terus jawapan dia, pilihan jawapan. Tapi drop down, dia kena klik dulu butang jawapan tu baru dia nampak pilihan jawapan yang ada. Okay, file upload ni, kita nak upload. Okay, sorry. Yang ni kalau macam apa, dia nak, okay, yang ni kita kena link out dengan Google Drive. Jadi orang kena ada email, jadi tak perlulah. Okay, linear scale yang ni untuk soalan macam survey lah, biasa setuju hingga tak setuju. Okay, betul, sangat tepat ataupun sangat tidak tepat. Sampai macam tu kan. Multiple choice grade ni lebih kurang macam ni. Checkbox grade pun siapa? Okay, date, soalan untuk tarikh lah. Dia akan jadi rupa kalender dan time ni akan dalam bentuk jam. Okay, yang ni saya pergi dulu. Kita akan pergi satu persatu. Nama penuh. Lepas tu sini tambah soalan. Alamat. Okay, paragraf. Tengok, dia detect tau. Sebab maknanya Google dah, okay, Google dah nampak, oh, nama penuh. Dia dah pernah jumpa dah sebelum ni. Kalau bukan dalam kita punya soalan pun, dia mungkin pernah jumpa daripada orang lain punya. Jadi, Google dah detect. Nama penuh, jawapan dia should be macam ni. Okay? Alamat, jawapan dia mesti kebiasaannya dalam bentuk paragraph. Okay, yang ni, tengok, tak ada star, tak ada star. Okay, saya akan buat dia required yang mana, sekarang ni ada star. Bila ada star, bermakna soalan tu wajib dijawab. Atau, kalau tak dijawab, soalan tu, orang takkan boleh submit pun dia punya jawapan. Okay, ataupun dia tak boleh nak pergi ke next section pun. Okay, tambah lagi. Nombor kad pengenalan. Okay, saya tak nak soalan saya, saya tak nak nombor kad pengenalan ni ada dash-dash. Jadi, macam mana kita nak buat? Orang tak, kita nak buat bagi orang jawab nombor je. Okay, selain daripada kita type kat sini, tak, jangan letak dash. Ataupun kita lebih mudah, kita block terus dash tu.
Okay, number. Pilih is number. Bermakna orang hanya akan boleh jawab dalam bentuk nombor saja. Kalau dia letak selain daripada nombor, dia, soalan ni akan error lah. Dia jadi dia block. Okay. Lepas tu, kita tambah lagi. Kita nak letak tarikh. Ha, tengok ni. Dia tarikh automatic date. Kalau kata dia tak pilih pun, kalau kata dia masih tak ni, pilih je. Okay. Masa. Okay. Sekarang kita nak pilih kelas. Ataupun tahun lah. Tahun. Diploma. Sijil. Okay, yang ni. Kita nak belajar pilih je jawapan. Multiple choice. Okay. Tak nak diploma ataupun sijil, kita pilih tahun. Tahun. Satu. Dua. Okay. Dia ada pilihan. Kita boleh add all ataupun kita boleh pilih tiga. Okay. Eh? Kalau kita nak buang jawapan tu, delete je lah. Pangkah je. Kalau kita nak bentuk jawapan tu dalam bentuk gambar, klik je lah. Okay. Kita boleh pilih gambar apa-apa. Contoh A, gambar apa. B, gambar apa. Kan? Quiet. Okay. Lepas tu. Okay. Sekarang kita nak pergi kepada ni. New section. Tahun 1. Saya add terus. Saya tahun 2. Okay. Saya tambah soalan dekat sini. Tahun 1 ni tahun semester 1, semester 2. Okay, sini. Lepas tu saya copy je. Okay, copy saya nak bawa kepada section yang baru. Okay. Kita ubah. 3, 4. Okay. Lepas tu, saya nak letak lagi satu section. Sorry, lagi dua section. Semester 1. Okay, yang ni saya delete. Saya duplicate. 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 Okay, saya ubah je dekat sini. 2. 3. 4. Okay, mata pelajaran semester ni. Okay. Kita dekat sini, kita klik pada section yang kita nak tambah soalan. Add. Okay, mata pelajaran. Kod mata pelajaran. Okay. Sorry lah, kita delete dah dulu yang ni. Delete section. Delete section. Supaya kita tak perlu nak buat banyak kali. Okay. Short answer kod mata pelajaran. Kita boleh pilih drop down. Okay, contoh ya. 1013. 1023. 1033. 1042. Okay, sekarang ni barulah kita duplicate. Kita wajibkanlah soalan ni. Required. Okay. Duplicate section. Duplicate section. Duplicate section. Okay. Satu. Okay, ini semester 2. Jadi jawapan dia mesti
dua, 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 2043. Okay, ni contoh je ya. Tak ada kena-mengena dengan hidup yang mati. Okay, ni semester 3. 3. 3. 3. 3. Yang terakhir semester 4. Okey. Tambah lagi satu session. Okey. Pendapat umum. Pembelajaran secara dalam talian adalah lebih mudah berbanding pembelajaran secara bersemuka. Okey, yang ni kita boleh pilih linear scale. Kita ambil sangat tidak setuju, sangat setuju. Okey, sekarang perasan tak kalau macam ni, kalau katalah pelajar tu dia tahun 1, dia tahun 1, macam mana dia nak, okey, macam mana nak jawab macam ni? Okey, jadi kita buat, kita mudahkan orang yang nak jawab, kita block jawapan tu. Okey, sebagai contoh, pelajar ni tahun 1, kita pilih dia, kita hanya nak dia jawab section. Okey, yang ni saja. Tahun 1 ni tahun 2 saja. Okey. Yang ni pula kita ubah dia. Kita pergi dia pada semester 1, semester 2. Sorry, semester mana tadi? Okey. Yang ni go to section based on answer. Okey, ni section. Semestik ni. Okey. Sekarang habis ni, kita boleh preview. Okey. Dah siap. Kita tengok dekat sini, saya buat contoh jawapan. Okey. Contoh jawapan, katalah nama penuh saya adalah Hayani binti MOHD Hashim. Alamat saya, okey, alamat saya adalah College Vocational Butterworth. Enter. Teluk Air Tawar, 13050 Butterworth, Penang. Okey, kat pengenalan saya 9001106. Oh sorry, ha, tengok ni, bila saya letak dash, dia akan warning dekat sini. Okay, saya kena ubah 060326. Okay, ini tarikh ni, kita klik saja akan keluar kalender. Okay, ni bila kita tarik, kita boleh ubah PM. Okey, kita boleh ubah dia kepada 12. Yang ni 12, sorry. Kita nak 12, kita pergi pada mungkin 3. 3
45. Okay, kita boleh ubah kat situ. Lepas tu, kita pilih lah AM, PM. Takkanlah AM kan? Pagi tu. Okay, tahun. Saya pilih saya tahun 2. Kita pergi next. Okay, tengok. Bila saya pilih tahun 2, terus keluar tahun 2. Okay, yang ni masih multiple choice. Next. Yang ni drop down. Okay, drop down. Saya ambil 403. Next. Okay. Saya boleh pilih sangat setuju. Yang ni dalam linear grid tadi. Okay, lepas tu saya boleh submit. Okay. Sekarang, saya dah submit satu. Okay. Saya boleh submit lain. Okay, kalau katalah kita sebagai pembina atau kita punya collaborator, kita terpadam mana ni? Macam mana kita nak tengok balik soalan? Kita boleh pergi pada pensel ni. Tengok dekat sini. Kita boleh edit. Okay, boleh edit bila-bila. Responses dah ada satu sebab saya respons tadi. Okay? Saya respon tadi. Tengok. Ha. Okay? Ini question. Saya nak tengok berapa orang jawab. Okay? Ini question. Okay. Kita nak tengok berapa orang yang jawab nama penuh ataupun kita nak tengok berapa jawapan. Kita boleh tengok satu persatu jawapan tu. Individual pula kalau kita nak print satu persatu jawapan belajar. Okey, kita nak print dalam bentuk ni lah. Kita nak print. Okey, kita boleh print. Alright, kalau katalah hilang, kita terpadam. Macam mana kita nak cari balik? Terpadam, kita pergi pada Google Drive. Okay, ada dekat sini. Okay, yang terbaru. Ataupun boleh je cari di bawah-bawah ni. Okay, boleh cari kat bawah. Okay, kita klik je sini. Ha, nanti dia keluarlah. Okay. Kalau kata kita nak tengok balik, preview dekat sini. Okay, ini saja cara untuk buat soalan menggunakan Google Form. Okey, ini bukan soalan quiz, hanya soalan survey sahaja. Okey, kalau ada apa-apa kemusykilan apa semua tu, boleh je nak tanya. Zai komen lah dekat bawah. Ataupun kalau kata ada yang terkurang ke, ataupun mungkin ada yang tak betul pun, boleh juga komen dekat bawah. Okey, terima kasih. Bye.